di amin ya rabbal alamin surat 84 contoh-contoh kemukjizatan al-Quran hari-hari ini 15 dah keindahan dan ketepatan maknanya tempat uh, abang pandi Sebagai contohnya ialah firman Allah Taala washta'ala ar-ra'su shayba washta'ala ar-ra'su Sebagai contohnya ialah firman Allah Taala dan telah putih melepaklah uban kepalaku Surah Maryam adalah surah ke-19 ke-19 ayat nombor 4 di mana sudut susunan ayat di atas mempunyai keunggulan untuk menunjukkan makna yang sempurna atau syumud iaitu untuk menggambarkan bahawa kepalanya penuh dengan uban dan tidak ada sedikit pun rambut yang berwarna hitam washta'ala ar-ra'su shayba dan telah putih melepaslah uban kepalaku Selain itu jumlah huruf yang digunakan untuk menyusunnya juga tidak lebih banyak bila dibandingkan dengan susunan yang lain Oleh itu makna syumul seperti di atas tidak akan dicapai jika menggunakan kalimah berikut Wa sta'ala shaybur ra'si washta'ala shaybu fi rasi ya yeah. washta'ala shaybu ra'si washta'ala telah putih shaybu ra'si uban kepala atau washta'ala shaybu fi ra'si telah putih uban di kepala Masuk daripada perkataan ini adalah keindahan susunan Boleh di ayat tu Wajta'ala syaibu raksi Telah memutih uban kepala Atau telah memutih uban di kepala Tetapi Bentuk tu Di bawah ni ya Apa seni bahasa dia Wajta'ala raksu Telah putih Melepak Al Raksu Kepala Syaibah dengan Ubat. Ha di diterima satu-satulah. Nak kabarkan segala rambut tu dah putih dah tak ada dah langsung hitam. Ha berbanding dengan kalau guna ayat biasa wasta'ala telah memutih, melepak, putih. Syaibu Ubat kepala. Jadi ayat ni macam biasa sangat. Banding dengan telah memutih kepalaku dengan ubat. Nampak? Ha, telah memutih kepala dengan ubat. Jadi ayat yang dua tu contoh ayat adalah ayat alternatif ya dari sudut sastra nampak biasa sangat. Kan? Eh? Yang duduk atas tu lagi mantap. Lagi indah penggunaan bahasa dia. Yes, orang yang tak belajar sastra Arab tak nampak lah benda ni. Kan? Eh? Ha, Jika orang belajar sastra Arab tengok oh cantik susunan ayat dia. Telah memutih kepalaku dengan uban Yang ni telah uh, banyak uban memutih di kepala. Ha, lain sikit kan? Ha, yang bawah tu. Seterusnya, nada dan irama. Macam ada cerita dulu dalam TV2, nada irama. Lagu Tamil lah, cerita Tamil TV2 lah. Nada irama, cerita dulu, zaman dulu, TV2. Lagu-lagu Tamil. Nada irama. TV1. Ya. Yeah. Tamir, ha. nada irama, lagu-lagu tamir Nada dan iramanya di mana Al-Quran memiliki susunan kalimah sekaligus nada dan irama yang sangat indah dan unik. Namun begitu Al-Quran, ayat Al-Quran bukan syair atau puisi. Sebagaimana contohnya sebagai firman Allah. Nampak susunannya. Wal-adiyati dhabaha fal-muriyati qadha fal subha Dhabaha, qadha subha. Nah, adiyat fal-muriyat well, per ha jadi sebenarnya tu nada irama dia sedap dia dengar ya ha berirama wal adiyat dhabha dan demi kuda perang yang tangkas berlari dengan kedengaran kencang nafasnya fal muryati dan mencetuskan api dari telapak kakinya betul ya kuda ni kalau dia berlari atas batu dia keluar api sebab dia punya apalah apa punya apa Jadam apa, apa yang macam untuk L tu, untuk C tu? Ladang. Ladam eh? Yeah? Ladam tu kalau dia kena ke batu, dia keluar api. Ha, itulah hebat ni. Dia, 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 tenang. Berapi. Ladam dia tu. Ya? Macam mana? Falmuriyati qadaha. Ya? Falmughirati subha. Dan seluruh meluru menyerbu musuh pada yeah? yeah? waktu yeah? itu. Yeah? Surah Al-Adiyat 1 hingga 3. Ada orang tunjuk uh, orang naik kuda atas jalan tar. Eh. Jalan tar tu berapi. Ya, kena ada landam lah tu besi. Berapi-api. Ya. Ada bergesek. Betul lah tu fan muriyati Bila dia berlari mencetuskan api daripada tapak kaki. Berasaskan contoh surah Al-Adiyat di atas setiap ayat diakhiri diakh dengan huruf vokal. Ha A e lah. Ya. Yeah. iaitu baris atau syakal fathah. Ha ha ha. Dan kesamaan bentuk kata ma'akhiri setiap setiap ayat. Dhabha, qadha, subha. Kemudian bentuk-bentuk kata tersebut memiliki makna yang tidak terkandung dalam bentuk yang lain. Ha terhebatnya dhabha lain maksud qadha lain maksud subha lain maksud Ha di mana Asy-Syaukani dalam kitab Fathul Qadim menjelaskan bahawa perkataan dhabha berasal dari bentuk fi'la fa'la yang berfungsi menguatkan makna kata kerja yang bermakna sama dengannya. Manakala Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Al-Quran Al-Azim jelaskan lebih mendalam lagi ayat tersebut iaitu Allah menekankan sebuah fenomena kuda perang iaitu begitu tangkas dan kencang. Iaitu ekoran ia ditunggang oleh para pejuang yang tidak pernah mengenal penat dan takut untuk berjuang milik Islam sehingga di sandal tak akhir. Di mana gambarannya sehingga terpancak api daripada durung langkah kaki kuda tersebut. Hal ini kerana ia berlari sangat kencang di tengah medan peperangan yang dahsyat. Metod tersebut selain membawa makna yang jelas juga memberikan keindahan ketika dibaca dan tenteram jiwa ketika membaca atau mendengarnya. Berarti kata lain Al-Quran juga memperbagaikan nada serta iramanya agar pendengar mendapat nikmat sepenuhnya serta terpersona. Sebagai contoh ayat lima dan 4 dan 5 surah yang sama selanjutnya fa asar nabihi naqa fa nabihi sehingga menghamburkan debu pada waktu itu. Da, lalu menggempur ketika itu di tengah-tengah kumpulan musuh. inilah keindahan di sudut makna yang keduanya nada dan iramanya sangat indah dan unik. Ya. Inilah i'jazul Quran, mukjizat al-Quran. Insya-Allah kita akan sambung nanti yang keempat. اللهم ارحمنا بالقران